Halo, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Poli bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Semoga anda yang belum subscribe channel kami sudi untuk mensubscribe channel ini. Dan jutaan terima kasih kami ucapkan kepada anda yang sudah subscribe dan juga kepada anda yang support channel ini. Guys, kami juga ingin nyatakan pada anda, terutama anda yang baru menonton channel kami ini, terdapat 300 video di channel ini. Sebagian daripada cerita artis-artis Bollywood yang anda usulkan, sebenarnya telah pun kami buat videonya. Sementara para artis atau personality Bollywood lainnya yang belum kami buatkan videonya, mohon kesabaran anda. InsyaAllah kami akan buatkan juga video tentang mereka. Terima kasih sekali lagi kerana menjadi penonton setia channel kami. Guys, kami akan teruskan perbincangan tentang aktris Juhi Chawla bagian yang akhir dalam video ini. Seperti yang kami nyatakan dalam video sebelum ini, Juhi Chawla berumah tangga dengan seorang industrialis yang bernama Jay Mehta pada tahun 1995. Pasangan Juhi dan Jay dikurniakan sepasang anak iaitu Janvi Mehta yang dilahirkan pada tahun 2001 dan Arjun Mehta yang dilahirkan pada tahun 2003. Benarkah tuduhan yang diterima Juhi bahawa dia mengawini Jay Mehta yang jauh lebih tua daripadanya kerana harta? Sebenarnya guys, perbezaan usia antara Juhi dan suaminya Jay hanyalah 6 tahun. Jay Mehta dilahirkan pada tanggal 18 Januari 1961, manakala Juhi dilahirkan pada tanggal 13 November 1967. Lantas kenapa masyarakat menuduh Jay Mehta sebagai lelaki tua? Ini semua tidak lepas daripada keadaan fizikal Jay Mehta yang mengalami kebotakan rambut di usianya yang awal 30-an. Sebenarnya Jay juga menghadapi masalah dalam hidupnya yang menyebabkan dia kurang memperhatikan penampilannya, hinggakan orang menyangka dia adalah lelaki tua. Pada tahun 1995 ketika kerjaya Juhi sedang berada di puncak, dia berumah tangga dengan bisnesmen Jay Mehta. Juhi tidak mewar-warkan berita perkahwinannya. Ketika itu Jay Mehta berusia 34 tahun dan ini merupakan perkahwinan yang kedua bagi Jay. Sementara Juhi ketika itu berusia 28 tahun. Juhi hanya men-sharing foto-foto perkahwinannya dengan media setelah mereka berkahwin secara rahsia. Bila melihat foto-foto perkahwinan itulah para fans mulai menjatuhkan hukuman dengan mengatakan Jay Mehta tua kerana masalah kebotakannya. Hampir semua fans terpengaruh dengan tuduhan Juhi yang muda dan cantik jelita sanggup berkahwin dengan orang tua kerana harta. Sebenarnya guys, Jay Mehta seorang businessman yang berpangkalan di Mumbai dan pemilik rangkaian company Mehta Group sudah pernah berkahwin sebelum itu dengan seorang wanita yang bernama Sujata Birla. Pada tahun 1990, Sujata Birla meninggal dunia bila pesawat yang dinaikinya jatuh terhempas. Jay Mehta hancur ketika itu, sebab itulah dia kurang menjaga penampilannya. Jay Mehta sebenarnya tidak ada hubungan dengan industri filem, namun Jay berteman baik dengan pembuat filem Rakesh Roshan. Pada tahun 90-an, Rakesh sedang menggarap filem yang berjudul Karobar yang dibintangi oleh Juhi Chawla. Rakesh Roshan lah yang memperkenalkan Juhi dengan Jay. Ketika itu Jay hidup bahagia dengan istrinya Sujata, sementara Juhi sedang menikmati perkembangan karyanya yang semakin bagus. Pada waktu itulah Jay kehilangan istrinya yang menjadi salah satu korban kecelakaan pesawat terbang di Bangalore. Sebagai seorang teman, Juhi selalu memberikan dukungan kepada Jay menghadapi saat-saat yang menyedihkan itu. Ternyata dukungan yang diberikan Juhi ini menjadikan mereka lebih dekat dan akhirnya menimbulkan rasa cinta di hati Jay. Juhi tahu akan perubahan perasaan yang dialami Jay terhadapnya. Namun Juhi membiarkan saja hal itu walaupun dia tidak mau mengakui perasaannya sendiri yang dia juga suka terhadap Jay. Luka di hati Jay akibat kehilangan istrinya akhirnya terobati dengan kehadiran Juhi yang menjadi teman rapatnya. Seiring waktu yang berjalan, Jay mulai memikirkan untuk mencari pengganti istrinya supaya dia dapat meneruskan kehidupannya. Sebagai teman rapat, mereka memang selalu berbagi rasa duka. Jay akhirnya menunjukkan minat yang lebih pada Juhi dan ingin menjadikannya istri. Pada awalnya Juhi masih ragu-ragu dengan hal itu. Ini kerana ketika itu karyanya sebagai pelakon sedang berada di puncak. Namun Jay tidak berputus asa. Dia terus melakukan pendekatan pada Juhi hingga akhirnya Juhi mengalah. Juhi kelihatan mulai menerima Jay dan memikirkan masa depannya. Akhirnya mereka sepakat untuk memulai kehidupan yang fresh
push dengan memasuki alam rumah tangga. Di saat itulah Juhi pula kehilangan ibunya yang tersayang. Ibu Juhi terlibat dalam kecelakaan jalan raya. J. Mehta lah yang banyak berada di sisi Juhi untuk memberikannya kekuatan. J. melakukan hal yang sama terhadap Juhi seperti yang dilakukan Juhi padanya sebelum ini kerana kehilangan istrinya. Akibat kematian ibunya, Juhi menunda dahulu rencana perkahwinan mereka untuk seketika. Bila keadaan sudah semakin baik dan Juhi sudah dapat move on dari peristiwa kehilangan ibunya, maka barulah mereka meneruskan rencana perkahwinan mereka. Namun perkahwinan Juhi dan J langsung tidak diketahui umum. Mereka berkahwin dalam suasana sederhana dan hanya dihadiri oleh keluarga terdekat. Selama beberapa tahun perkahwinan itu tidak ada yang mengetahui kalau Juhi sudah bersuami. Umum hanya mengetahui Juhi sudah berumah tangga bila dia mengandungkan anak pertamanya 5 tahun setelah perkahwinannya. Dalam satu wawancara dengan wartawan senior Rajiv Masan, Juhi Chawla menceritakan bagaimana dia berhasil menyembunyikan berita perkahwinannya daripada pengetahuan umum. Kata Juhi, ketika itu belum ada internet dan handphone juga tidak memiliki kamera. Dia terbantu dengan keadaan itu untuk merahsiakan perkahwinannya. Kata Juhi selanjutnya, dia merahsiakan perkahwinannya kerana dia tidak mau berita perkahwinannya akan mengganggu kariernya yang berjalan lancar. Dia sebenarnya belum mau berumah tangga ketika itu, namun J. Mehta tidak berhenti memujuknya. Kata Juhi, dia hanya merasa sayang kalau harus kehilangan kariernya kerana berumah tangga. Dalam wawancara itu juga, Juhi sempat ditanyakan bagaimana hubungan cintanya dengan J terjadi. Juhi menjawab ketika itu dia memang berteman dengan J. Setelah istrinya meninggal di tahun-tahun berikutnya, J selalu mengekorinya ke mana saja. Bahkan kata Juhi, J. Mehta juga sebenarnya sudah melamar Juhi, namun Juhi masih belum memberikan jawapannya. Ketika itulah dia selalu melihat J ke mana saja dia pergi. J dengan bunga, nota dan gift atau hadiah di tangannya. Kata Juhi lagi, J mengirimkannya bunga setiap hari. Pernah kata Juhi lagi di hari ulang tahunnya, J mengirimkan 1 trak bunga mawar kepadanya. Kata Juhi, untuk apa dia mengirimkan bunga 1 trak itu padanya? Tapi itulah J, kata Juhi lagi. Dia akan melakukan apa saja untuk memenangi hati Juhi. Setahun selepas itu Juhi menerima lamaran J. Dalam wawancara itu, Juhi terus ditanyakan mengenai kehilangan ibunya dalam kecelakaan jalan raya. Juhi mengatakan pada waktu itu dia berada dalam situasi yang sukar dan merasakan seolah-olah dia akan kehilangan semua orang yang disayanginya. Dan memang kata-kata Juhi itu ada kebenarannya bila adik kandungnya Bobby Chawla tiba-tiba saja terkena stroke pada tahun 2010 dan berada dalam keadaan koma selama 4 tahun dan kemudian dia meninggal dunia pada tahun 2014. Ketika itu suaminya J. Mehta yang kembali memberikannya support. J terlalu memahami makna kehilangan orang yang disayangi. J menawarkan semua bantuan kepada Juhi untuk mengurangi rasa sedihnya. Hal itulah sebenarnya semakin mendekatkan hubungan mereka sebagai suami isteri. Juhi Chawla dan suaminya J. Mehta daripada awal tidak mahu anak-anak mereka menjadi perhatian media. Juhi sendiri tidak pernah men-sharing apapun aktiviti pribadinya di platform sosial media. Dalam satu wawancara dengan media IANS, Juhi Chawla mengatakan anak-anaknya tidak tertarik dengan dunia perfilman. Anak lelakinya Arjun terus terang menyatakan hal itu, sementara anak perempuannya yang satu ketika dulu tidak pasti, kini juga sudah menyatakan dia ingin menjadi penulis. Memang anak perempuan Juhi, Janvi, gemar membaca dan dia selalu meminta dibelikan buku. Dulu memang anaknya Janvi sering bertukar-tukar keinginan. Ada ketikanya dia mau menjadi model, menjadi aktris, menjadi atlet dan pelbagai lagi. Kata Juhi lagi, dia tetap memberikan kebebasan kepada anak-anaknya untuk memilih bidang yang mereka suka. Sebagai ibu, dia akan mendukung pilihan anaknya. Dalam wawancara dengan media The Telegraph, Juhi ditanyakan filem beliau yang manakah yang disukai anak-anaknya. Kata Juhi, dia hanya tahu anak-anaknya menyaksikan 3 sahaja filem lakonannya. Itu yang diketahuinya. Dia juga tidak merasakan anak-anaknya dan menonton filem lakonannya yang ditayangkan di TV. Sepengetahuannya, anak-anaknya memang jarang menonton filem Bollywood yang ditayangkan di TV.
Juhi juga turut diwawancarai oleh media Pink Villa tentang perasaannya sebagai seorang ibu. Juhi mengatakan sebenarnya dia bukanlah wanita yang rapat dengan kanak-kanak. Namun semenjak dia menjadi ibu, dia mulai melihat kanak-kanak daripada perspektif yang lain. Kata Juhi lagi, bila kita berumah tangga, sebenarnya kita tidak tahu apakah yang akan kita lalui dalam rumah tangga itu, walau apapun yang dikatakan orang. Dan bila kita sudah melahirkan anak, itu merupakan pengalaman baru. Sejujurnya, kata Juhi, dia tidak begitu suka kanak-kanak sebelumnya. Ketika dia membintangi filem Hum Hai Rahi Pyar Ke, sebenarnya Juhi harus rapat dan mesra dengan 3 pelakon kanak-kanak yang turut membintangi filem itu. Banyak adegan yang melibatkan mereka bersama. Dia tidak ada hubungan istimewa dengan 3 pelakon kanak-kanak itu. Sebaliknya bagi Juhi, mereka itu seperti gangguan yang harus dialaminya. Namun semenjak melahirkan anaknya yang pertama, pandangannya terhadap kanak-kanak mulai berubah. Juhi juga turut ditanya bagaimana dia membagikan waktu antara kesibukannya sebagai aktris dan sebagai ibu rumah tangga. Dan Juhi menjawab, ketika dia kecil dulu pun dia sering ditinggalkan kedua orang tuanya yang keluar bekerja. Jadi kata Juhi, dia mengharap anak-anaknya pun akan berpikiran sama seperti itu. Kata Juhi lagi, dia selalu meminta sutradara filmnya agar melakukan syuting di bandara Mumbai sahaja. Kalaupun dia harus menjalani syuting di tempat yang jauh, biasanya tidak lebih dari 10 hari. Ketika itu ibu mertuanya atau ipar-iparnya yang perempuan akan datang dan tinggal sementara menemani anak-anaknya. Kata Juhi, dia bukanlah ibu yang sempurna, tapi dia berusaha untuk tetap menjalani peranannya sebagai ibu walaupun dia mempunyai karier sendiri. Guys, berikut beberapa fakta menarik tentang Juhi Chawla. Zaman popular Juhi Chawla di Bollywood ialah zaman yang menyaksikan 3 aktor Khan seperti mulai menguasai industri filem Bollywood. 3 Khan itu ialah Aamir Khan, Shah Rukh Khan dan Salman Khan. Juhi banyak berkolaborasi dengan Aamir dan Shah Rukh dalam filem, namun tidak sekalipun Juhi pernah berpasangan dengan Salman dalam filem. Juhi sewaktu ditanyai Karan Johar dalam program Coffee with Karan mengatakan ada waktunya dia dan Salman sama-sama berada dalam satu events. Namun mereka tidak pernah bertegur sapa. Dia hanya memandang Salman dan Salman pun hanya memandangnya tanpa mengeluarkan sepatah perkataan pun. Ada juga rumus yang mengatakan Salman pernah melamar Juhi menjadi istrinya pada ayah Juhi, namun ditolak oleh ayah Juhi sebab ketika itu Salman memang terkenal dengan sifat Casanovanya dan kisah cintanya yang silih berganti dengan beberapa aktris lain. Namun Juhi sendiri ataupun Salman tidak pernah berbicara tentang hal ini. Juhi dan aktor Aamir Khan berpasangan dalam filem pertama lakonan Aamir yang meledak di pasaran, yaitu Qayamat Se Qayamat Tak. Sejak itu mereka banyak berlakon bersama. Sebab itu Aamir terlihat mesra dengan Juhi dan dia selalu melakukan prank terhadap Juhi. Diinfokan sewaktu menjalani syuting filem Ishq 1997 yang turut menampilkan Ajay Devgan dan Kajol, Aamir melakukan prank yang keterlaluan terhadap Juhi. Juhi terlalu marah dengan perbuatan Aamir itu dan dia turut membentak Aamir. Juhi terus pulang ke rumahnya dan keesokan harinya dia enggan meneruskan syuting filem itu. Aamir meminta maaf dan berusaha memujuk Juhi untuk meneruskan syuting filem itu. Walaupun akhirnya Juhi kembali ke lokasi syuting, namun hubungannya dengan Aamir menjadi renggang dan mereka diinfokan tidak bertegur sapa selama 4 hingga 5 tahun. Hubungan Juhi dengan Shah Rukh Khan pun menjadi renggang pada tahun 2003. Ketika itu menerusi company production milik Juhi bersama Shah Rukh Khan dan Aziz Mirza, mereka bercadang membuat filem Chalte Chalte. Shah Rukh Khan menjadi hero filem itu. Juhi mengharap dia yang akan berlakon bersama Shah Rukh Khan, namun Shah Rukh Khan memilih Aishwarya Rai membintangi filem itu. Namun akhirnya setelah berlakon 10%, filem tersebut nama Aishwarya juga digugurkan daripada membintangi filem itu. Pasalnya Salman Khan mendatangi lokasi syuting filem itu dan mengganggu Aishwarya. Pihak produksi menanggung kerugian kerana syuting filem itu terpaksa dibatalkan beberapa hari. Shah Rukh Khan selaku produser filem itu meminta Salman untuk tidak mengganggu Aishwarya, namun Salman tidak terima. Dia jadi bertengkar dengan Shah Rukh Khan. Itu yang menyebabkan Shah Rukh Khan menggugurkan nama Aishwarya Rai dan menggantikannya dengan Rani Mukherjee.
Namun sayangnya bila filem ini ditayangkan, ia tidak membawa keuntungan kepada company filem milik Juhi, Shah Rukh Khan dan Aziz itu. Shah Rukh Khan akhirnya mengambil alih keseluruhan pegangan saham dalam company itu dan menukar nama company itu daripada Dreams Unlimited kepada Red Chillies Entertainment. Justru hal ini yang menyebabkan hubungan Juhi dan Shah Rukh Khan semakin renggang. Fakta lainnya tentang Juhi, walaupun dia menjadi aktris terkenal dan mempunyai fans yang jutaan jumlahnya, namun Juhi tidak malu mengakui bahwasanya aktris idolanya ialah Sri Devi. Bila berbicara tentang Sri Devi, Juhi tidak berhenti memuji aktris itu. Di sebalik kekesalan Juhi kerana menolak tawaran meminta filem Dil To Pagal Hai dan Raja Hindustani, Juhi secara berseluruh sering mengatakan kalau dia ditanyai wartawan tentang penolakannya itu dengan mengatakan penolakannya membintangi kedua-dua filem itu telah menjadikan aktris Karisma Kapoor bintang kerana karisma lah yang menggantikannya dalam kedua-dua filem itu. Fakta lainnya, Juhi Chawla memenangi gelaran pertandingan Ratu Cantik Miss India pada tahun 1984. Justru itu dia dipilih mewakili India untuk pertandingan Miss Universe Pageant yang dilangsungkan di Miami, Amerika Syarikat pada tahun 1984. Sayangnya Juhi gagal menempatkan diri dalam top 10 semi-finalist. Juhi hanya memenangi award untuk kategori busana nasional terbaik dalam pertandingan itu. Sebagai seorang aktris, Juhi memang dikenali dengan kehebatan aktingnya, namun dia juga mampu melakonkan watak jenaka dalam filem. Namun ramai yang tidak mengetahui sebenarnya Juhi adalah seorang yang spontan. Sewaktu menjawab pertanyaan Karan Johar dalam putaran Rapid Fire program Coffee with Karan, Juhi yang dikendaki menjawab pertanyaan dengan cepat telah membuat beberapa jawapan yang dinilai kurang diplomasi. Misalnya bila Juhi ditanya apakah yang Madhuri Dixit ada dan Juhi tidak ada, dengan spontan Juhi menjawab an American accent. Secara tidak langsung Juhi mengatakan cara berbicara Madhuri dipengaruhi aksen Amerika. Dan bila ditanyakan siapakah dalam industri filem Bollywood yang memerlukan pakar image dan tukang urut, spontan Juhi menjawab Pariniti Chopra dan Malika Sherawat. Fakta lainnya tentang Juhi, setelah kejayaan filem lakonannya Qayamat Se Qayamat Tak 1988, Juhi kurang mendapat tawaran memintai filem Bollywood. Sebab itu di sepanjang tahun 1989, kebanyakan filem lakonannya ialah filem-filem India Selatan. Hanya ada 2 filem Bollywood lakonannya di tahun itu, iaitu Love, Love, Love dan Gunj. Kedua-dua filem ini juga gagal di pasaran. Okey guys, semoga penjelasan kami dalam 2 bahagian tentang aktris Juhi Chawla ini sudah menjawab rasa ingin tahu anda tentang aktris ini yang kini berusia 54 tahun. Terima kasih atas kiriman pertanyaan anda. Okey viewers tersayang, itu saja untuk kali ini. InsyaAllah ketemu lagi dalam video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan jangan lupa share video kami dengan teman-teman anda ya. Pendapat atau komen anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Guys, kami mengalu-alukan pertanyaan dari anda. Anda boleh bertanya apa saja tentang Bollywood yang sekarang atau Bollywood yang dulu-dulu. Kami akan coba jawab pertanyaan anda itu. Selain ruangan komen di bawah, anda boleh juga mengirimkan pertanyaan anda ke messenger Facebook kami atau DM di Instagram kami. Terima kasih kerana menonton channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.